Guys, Nisa guys. Nisa. Eh, bagi cik. Aku nak takat gambar. Weh, Nisa. Weh, Big Boss. Big Boss bagi Nisa bawa ni. Nisa, kamu Nisa. Jangan punya gui rumah kamu sah. Ni bawa betul. Tak payah lawan Nisa AI. Wei, kaito. Wei. Tengok siapa yang sampai kanda, tu. Kanda gitu. Tengok siapa yang sampai. Sampai. Siapa pula ni? Kanda. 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 Siapa ni? Kanda. Kanda. Oi, kanda sampai wei. Memang memang timing memang tepatlah. Memang kenalah. Wei, kanda. Eh, tak boleh pakai kita. Eh, tak boleh. Sini. Kanda pakai sini kanda. Nalum eh? Gila. Kanda nak ni. Kanda, sini kanda. Pakai sini. Tengok Nisa. Berjaya tak kita racun dia? Guys, tengok Nisa guys. Rekod. Tengok Nisa. Aduh, maybe ni. Oi. Oi Nisa. Nampak gaya dah Nisa. Kena orang Nisa, mau kena angkat kali ni Nisa.